Assalamualaikum dan salam sejahtera. Bertemu kembali dalam Lensa TVP. Seperti biasa, Lensa TVP minggu ini akan menyajikan peristiwa-peristiwa pendidikan dari seluruh pelosok tanah air yang sempat kami sajikan untuk tatapan anda semua. Fokus utama lensa pendidikan minggu ini antaranya Kementerian Pendidikan memutuskan untuk mengkaji semula pentaksiran berasaskan sekolah PBS secara menyeluruh. Menjelang 2020, tiada lagi murid yang tercicir. Buku digital sepenuhnya menjelang 2025. Okay. Saudara penonton sekalian, dahulunya penilaian dianggap hanyalah penentu pencapaian pelajar pada akhir satu sesi pembelajaran tetapi kini penilaian merangkumi aktiviti mendapat informasi dan membuat perbandingan semasa pembelajaran dan pengajaran itu berlangsung sistem penilaian kini memberi penekanan kepada penilaian berterusan yang bertujuan membantu pembelajaran pelajar di samping menjalankan penilaian berterusan informasi itu perlulah direkodkan oleh guru bagi melihat kemajuan pelajar dan pelajar yang masih belum menguasai topik atau satu unit akan diberikan pengajaran pemulihan dengan cara ini penilaian dapat digunakan dengan lebih efektif Penilaian untuk pembelajaran adalah bertujuan untuk meningkatkan pembelajaran. Ia adalah proses mencari dan mentafsir bukti untuk digunakan oleh guru dan pelajar untuk membuat keputusan dalam pembelajaran pelajar. Pada masa yang sama, penilaian juga boleh bertindak sebagai alat pengukur untuk menunjukkan kecekapan dan keberkesanan guru. Di peringkat bilik darjah, penilaian boleh dijadikan sebagai alat mengajar yang baik dan keputusan pelajar boleh memaklumkan pelbagai keputusan pengajaran. Di sebalik penilaian pentaksiran berasaskan sekolah PBS, kita dikabarkan Kementerian Pendidikan memutuskan untuk mengkaji semula pentaksiran berasaskan sekolah PBS secara menyeluruh. Kenapa? Segmen pertama akan memberi pencerahan. Kita saksikan. Pentaksiran merupakan salah satu komponen penting dalam pengajaran dan pembelajaran. Sehubungan itu, motifnya adalah mengenai keperluan atau kepentingan untuk melakukan transformasi dalam sistem pentaksiran negara. Seterusnya, setiap proses penambahbaikan tidak lepas dari cabaran dan kekangan masa, bebanan kerja, tahap pengetahuan, kemahiran, sikap, kesahan dan kebolehpercayaan dalam pentaksiran. Pentaksiran yang dilaksanakan di sekolah dan bilik darjah merujuk kepada proses pengumpulan, analisis, sintesis dan interpretasi keseluruhan maklumat berkaitan pengajaran dan pembelajaran yang bertujuan membantu pihak sekolah membuat keputusan bagi penambahbaikan serta mencapai matlamat dalam pengajaran dan pembelajaran. Pentaksiran dijalankan untuk mengetahui kekuatan dan kelemahan pelajar secara berterusan dalam usaha untuk menegakkan dan mempertahankan mutu kualiti pentaksiran dalam sistem pendidikan di Malaysia, ketelusan dalam sistem pentaksiran baharu ini memerlukan gandingan yang kukuh, kerjasama daripada pelbagai pihak. Lawatan Tan Sri Muhyiddin Yassin di Sekolah Menengah Presin 8 Putrajaya baru-baru ini memberi ruang dan peluang kepada beliau untuk mendengar masalah tersebut secara tertutup mengenai pelaksanaan PBS bagi memastikan PBS ini berada di landasan yang betul yang amat berhormat timbalan perdana menteri merangkap menteri pendidikan telah pergi ke sekolah dan berhadapan dengan guru bagi meninjau perjalanan PBS sebelum itu beliau telah menerima aduan daripada beberapa orang guru berkaitan masalah untuk memasukkan data pelajar ke dalam sistem berkomputer PBS Sejurus selepas itu, dalam sidang media, beliau telah membuat keputusan sistem pangkalan data PBS masih dibuat secara manual manakala secara sistem berkomputer ditangguhkan sehingga 1 April bagi tujuan menaik taraf dan menyelesaikan isu-isu capaian. Sejak kemudian memperkenalkan pertaksiran berasal sekolah ini, kita telah menerima berbagai-bagai pandangan daripada kalangan guru-guru di sekolah yang minta supaya kerajaan khususnya kementerian meneliti secara semasa-masanya walaupun uh, kalaupun sistem itu nak dilaksanakan mestilah kita pastikan segala apa yang diperlukan baik dari sisi sistem infrastruktur latihan dan lain-lain itu benar-benar dipahami -benar dan mesti dapat beroperasi secara yang agak efisien. Sebab itu disebabkan perkara ini, maka saya telah memutuskan untuk kita tambahkan sementara perkara itu diperinti oleh pihak Kementerian. Sehubungan itu, katanya PBS akan dikaji secara menyeluruh dalam satu mesyuarat yang akan diadakan dalam tempoh terdekat. Saudara. Kajian oleh Begum dan Faruqi 2008 menyatakan bahawa guru sangat optimis mengenai perubahan sistem pentaksiran. Hasil kajian menunjukkan bahawa walaupun kerajaan telah melaksanakan sistem pentaksiran baru, kebanyakan guru-guru tidak mendapat latihan yang secukupnya untuk melaksanakan projek tersebut. Guru yang tidak terlatih akan mempunyai kefahaman yang sedikit seterusnya akan menyebabkan markah tidak dapat diagihkan dengan berkesan akibat ketidakmampuan guru tersebut. Jika pentaksiran alternatif ini dilaksanakan tanpa menyediakan latihan kepada guru-guru yang mencukupi jurang yang besar akan wujud antara strategi yang digubal oleh kerajaan dengan realiti sebenar dalam bilik darjah. Sampai bila kita menyalahkan sistem sedangkan sistem itu wujud dari pentakulan kita sendiri? Baiklah, para penonton, memperoleh kejayaan cemerlang dalam akademik sering dipandang tinggi oleh masyarakat. Lazimnya, pencapaian grade terbaik dalam pelajaran menjanjikan pelbagai ganjaran dalam hidup seperti pekerjaan dan status dalam masyarakat. Bagaimanapun, kita tidak harus lupa manusia dijadikan Allah dengan pelbagai potensi diri dan bakat serta kebolehan bagi mentadbir dunia. Setiap orang mempunyai keistimewaan dan kebolehan masing-masing untuk dimanfaatkan. Gabungan inilah yang menjadikan dunia tempat harmoni dan saling bergantung antara satu sama lain. Ya saudara, terfikirkah kita bagaimana pula nasib anak-anak jalanan yang terpinggir di kota raya? Anak-anak gelandangan merayap di lorong-lorong bandaraya kita saksikan jalinan kasih KPM prihatin Sekolah Bimbingan Jalinan Kasih Lorong Haji Husin II of Jalan Raja Muda Abdul Aziz, Kuala Lumpur adalah satu inisiatif KPM terhadap keperluan meneruskan usaha memberikan akses pendidikan kepada kanak-kanak jalanan dari kumpulan kanak-kanak gelandangan yang terpinggir di sekitar Kuala Lumpur. Bagi merealisasikan hasrat ini, satu majlis penyerahan dan perasmian perpustakaan permainan, iPlay dan Studio Music telah diadakan. Ketibaan yang berhormat Datuk Seri Idris Jusoh, Menteri Pendidikan II, disambut oleh yang berbahagia Tan Sri Datuk Dr. Haji Mustafa Kamal bin Haji Abu Bakar, Pengerusi Yayasan MK, Datuk Haji Sufaat bin Tumin, Timbalan Ketua Pengarah Pelajaran Malaysia Operasi Pendidikan, yang berbahagia Datuk Haji Mazlan bin Muhammad, Pengarah Bahagian Pengurusan Sekolah Harian dan Encik Sulaiman bin Wak, Rektor Institut Pendidikan Guru Malaysia, Kementerian Pendidikan Malaysia turut hadir yang berbahagia Tan Sri Abdul Ghafar bin Mahmud mantan Ketua Pengarah Pendidikan Malaysia Perpustakaan iPlay ini bertujuan menggalakkan dan membantu kanak-kanak meningkatkan kemahiran dan perkembangan mereka melalui bermain di samping menerapkan nilai-nilai murni untuk membentuk generasi baru yang lebih seimbang dan sempurna dari segi emosi, rohani, intelek dan jasmani. Yang berhormat Datuk Seri Idris Jusoh, Menteri Pendidikan II dalam ucapannya menyatakan pada masa ini kira-kira 3.6% daripada 3 juta murid sekolah rendah tidak mengikuti persekolahan atas pelbagai faktor terutama kemiskinan. kita ini terkemudian ini dari segi akses kepada pendidikan kita ada 96.4% pelajar-pelajar yang mula sekolah. Yang tak sekolah hanya 3.6% saja. Inilah usaha-usaha kita sekolah. Bimbingan Jalan Kasih untuk memastikan tidak ada mereka yang tercicir. Tidak ada mereka yang tidak bersekolah. Kalau pergi negeri lain, ramai saya nampak kanak-kanak negeri-negeri dunia ketiga yang 10 tahun tak sekolah. Saya tanya mereka, saya jumpa saya pernah pergi sebuah negara jiran Bukan kapat sekarang kita Budak tu boleh cakap English macam apa Sir, you buy this one sir from me Cakap orang putih Saya tengok mata dia, mata dia macam mata PhD Macam mata Tan Sri lah mata PhD Ni kanak 10 tahun Saya tanya dia, why are you not schooling? There's no money, we cannot go to school because there's no money. Tidak ada konsep pendidikan percuma di negara mereka. Tapi kita tidak begitu. Yang kutip pun bukan yang tak ada. Yang yang kutip, tiba jalan kita kutip, pastikan mereka bersekolah. Dan kita akan pastikan yang kumpulan 3.6% ini juga akan kita bawa ke sekolah agar mereka tidak ketinggalan dalam sistem pendidikan negara kita. Tambahnya lagi, kerajaan akan memastikan semua murid di peringkat sekolah rendah dan menengah mendapat akses kepada pendidikan dan tiada lagi yang tercicir menjelang 2020. Terdahulu, Yang Berbahagia Tan Sri Dato' Dr Haji Mustafa Kamal bin Haji Abu Bakar, Pengerusi Yayasan MK dalam ucapannya menyatakan, perpustakaan permainan atau iPlay Toy Library di sekolah ini merupakan salah satu program khidmat masyarakat sumbangan Yayasan MK. Hari ini tercapailah impian saya untuk membina sebuah lagi pusat Toy Library yang ke-29. Toy Library ini yang 28 dibuat di seluruh negara. Perkongsian pintar dari agensi-agensi yang berkepentingan seperti Yayasan MK mendapat sokongan penuh serta dikendalikan dengan bantuan para konsultan yang berkemahiran dalam bidang pendidikan awal kanak-kanak. Sejurus selepas itu, Yang Berhormat Datuk Seri bersama rombongan melawat perpustakaan iPlay dan Studio Music seterusnya menyempurnakan upacara penyerahan. Kita berharap penubuhan Sekolah Bimbingan Jalinan Kasih ini dapat memberikan peluang untuk membentuk laluan kerjaya kepada kanak-kanak jalanan dan terpinggir pada masa akan datang lebih menarik konsep sekolah yang formal dengan modifikasi kurikulum dan pengoperasian yang sesuai serta bersifat didik hibur fun learning ini akan dapat menawan hati kanak-kanak gelandangan dan terpinggir di kota raya ini Kita dengar temu bual lensa TVP bersama warga Jalinan Kasih Okey, kami kat sini memang belajar melalui bermain, fun learning. Aa, apa maksudnya yang bermain tu? Contoh kan saya bagi contoh. Contohnya macam main ketenteng. Ah dia orang akan membilang sambil ni. Okey, yang itu kira belajar melalui bermain. Dan contoh lain kita buat game macam untuk konsep warna aa, macam mengelas pengelasan okey warna okey biru sini merah kuning so dia akan aa, buat macam contoh satu permainan pertandingan aa, letak, aa, letak warna merah dekat bekas merah warna kuning warna kuning merah biru, semuanya, aa, itu konsepnya macam sains pun macam tu buat pelangi buih aa, dia lebih kepada aa, bukan chalk and talk saja ha dia lebih kepada visual aa, menyanyi Uh, saya rasa lebih uh, gembira lah. Saya rasa seperti uh, saya ni seperti pelajar lain juga seronok sebab saya uh, teringin sangat nak jadi pelajar-pelajar sekolah, tapi tak pernah dapat. Tapi bila saya dah masuk sini, saya dah kebiasaan lah. Ya saudara penonton, semoga kunjungan bermakna itu dapat meningkatkan keyakinan rakyat khasnya keluarga miskin tegar bandar dan kanak-kanak yang menghadapi masalah sosial atau mangsa kepada gejala sosial sedar terhadap kesungguhan Kementerian Pendidikan dalam menangani masalah pendidikan bukannya main-main di mana ada masalah di situlah punca dicari dan di situlah perkongsian pintar menyelesaikan bersama Saudara, memartabatkan bahasa Malaysia dan memperkukuhkan bahasa Inggeris yang sedang dilaksanakan oleh kerajaan bermula pada tahun 2012 adalah satu dasar baharu yang merupakan sebahagian daripada proses penambahbaikan berterusan dasar pendidikan di negara kita. Kementerian melaksanakan dasar ini dengan sebaik mungkin tanpa menjelaskan pencapaian pelajar-pelajar Pelbagai strategi meningkatkan penguasaan bahasa Inggeris telah dilakukan antaranya menyediakan guru bahasa Inggeris yang mencukupi menerusi pengambilan guru bersara, guru dari luar negara dan IPTS selain daripada pengambilan melalui IPGM dan IPTA. Menyediakan guru bahasa Inggeris di luar norma iaitu dua orang guru bagi setiap kelas berenrolmen tinggi, contoh melebihi 35 orang murid menyediakan bahan bacaan bahasa Inggeris, memperkenalkan language arts dalam PdP bahasa Inggeris. Ya saudara, baru-baru ini yang amat berhormat Tan Sri Muhyiddin Yassin, Timbalan Perdana Menteri merangkap Menteri Pendidikan mengulangi penyataan tersebut bahawa kerajaan tidak akan meminggirkan penguasaan bahasa Inggeris dan akan terus berusaha memperkasakan penguasaannya di kalangan murid-murid. Untuk paparan peristiwa tersebut, kita ke Muar Johor, saksikan. Bertempat di Kompleks Pekembar Pagoh, Muar Johor, satu majlis ramah mesra warga pendidik bersama Menteri Pendidikan telah diadakan bagi kawasan Parlimen Pagoh. Majlis itu turut dihadiri Ketua Setiausaha KPM yang berbahagia Datuk Dr. Madinah Muhammad dan Timbalan Ketua Pengarah Pelajaran yang berbahagia Datuk Sufaat Tumin. Dalam majlis tersebut, beliau menegaskan kerajaan komited dalam pelan pembangunan pendidikan termasuk dasar baharu iaitu MBM-MBI yang selaras dengan keperluan negara untuk memartabatkan bahasa Melayu sebagai bahasa kebangsaan. Tambah beliau, aspek pengurusan pendidikan yang penting ialah bagaimana guru dapat melaksanakan tugas dan tanggungjawab dengan berkesan. Di Bukit Sampang, SK adalah 13, SJKC 7, SJKT 2, SM4, SMA1 dan STMT3. Keserohannya ialah 60 buah sekolah di kawasan parlimen kita. Daripada laporan yang telah pun disampaikan pada saya, bagaimana telah pun disebutkan tadi secara umumnya memang kita dapat melihat tahap kemajuan yang telah pun dicipta oleh sekolah-sekolah di kawasan parlimen Pagoh ini. Jadi saya nak ambil kesempatan di sini untuk ucapkan banyak-banyak -banyak terima kasih dan tahniah kepada seluruh tenaga guru, guru besar, pengetua sekolah, lebih-lebih lagi ibu bapa dan pelajar keseluruhannya yang saya kira telah memberikan perhatian yang agak begitu tinggi untuk menentukan di kawasan kita ini tahap pencapaian pendidikan dia adalah kalau boleh lebih baik. Dan bila timbalan pengeras sebutkan antara ukurannya di daerah Moa ni, pagoh yang terbaik saya pun rasa seronok dengan cerita macam itu. Namun begitu, tambah beliau dalam meletakkan tanda aras baru bagi pendidikan negara, kementerian haruslah meletakkan aras peringkat tertinggi mengikut standar antarabangsa. Kita nak meletakkan aras baru bagi pendidikan negara kita. Apabila kita bincang soal ini pastinya ukurannya bukan ukuran nasional ataupun kebangsaan. Yang dijadikan sebagai penanda aras baru ialah ukuran tahap kita ni sampai ke tahap global ataupun antarabangsa. Dan ini adalah menjadi satu daripada objektif kita yang telah pun dinyatakan dalam pelan pembangunan pendidikan Malaysia. Supaya sekolah-sekolah yang telah pun kita bina di seluruh negara lebih daripada 10,000 bilangannya dengan sejumlah tenaga pengajar yang lebih daripada 400,000 bilangannya akan dapat melahirkan generasi anak-anak kita yang terdidik yang dikatakan setanding keupayaannya dan penguasaan ilmunya dengan apa yang berlaku di negara-negara maju. Kita tak boleh berkompromi dalam soal ini. Karena yang menjadi penting ialah masa depan generasi kita dan negara kita. Dikatakan bahawa di mana-mana negara sekalipun, sekiranya kita mahu melihat kemajuan itu akan dapat dicapai dalam satu tempoh yang segera dan sampai ke satu tahap yang lebih tinggi maka yang paling utama ditekankan ialah pembangunan modal insan dan bila disebutkan soal pembangunan modal insan itu ialah bagaimana kita dapat membentuk generasi muda kita dengan ilmu, kemahiran, kepakaran yang setanding dengan apa yang telah pun dicapai oleh anak-anak di negara-negara maju. Dan telah pun kita mulakan apabila kita memperkenalkan sekolah berprestasi tinggi. Kalau tak silap saya mungkin sudah 3 ataupun 4 tahun yang lalu. Di mana berdasarkan kriteria-kriteria yang telah pun kita tetapkan, sekolah-sekolah ini sebenarnya telah pun dapat memenuhi kehendak kita untuk meletakkan dia antara sekolah yang bertaraf global. Beliau turut gembira hampir 100 buah sekolah telah mencapai ke arah itu dan akan bertambah dari masa ke semasa. Persoalannya, adakah 10000 buah sekolah termasuk 60 buah sekolah di Parlimen Pagoh akan mencapai prestasi yang tinggi? Yang oh, jangkaan bilangan ini mungkin akan meningkat dan bertambah di masa-masa yang akan datang. Tetapi kita mempunyai sejumlah 10,000 buah sekolah. Seperti di Pago kita ada 60 buah sekolah. Tetapi belum ada satu pun daripada kalangan sekolah yang 60 buah tadi. Sudah mencapai tahap sekolah berprestasi tinggi. Jadi benchmark bagi kita pimpinan warga pendidik di Pago ialah mungkin dalam tempoh setahun dua, bukan sepuluh, jauh sekali daripada dua puluh, akan adalah di kalangan sekolah-sekolah di Pagoh yang sampai ke tahap sekolah berprestasi tinggi. Bukan satu, bukan dua, kalau boleh sepuluh, insya Allah. Terdahulu dalam ucapan alu-aluan timbalan pengarah Jabatan Pendidikan Negeri Johor menyatakan prestasi pencapaian cemerlang dalam tiga tahun kebelakangan ini sekolah dalam kawasan Parlimen Pagoh telah mencapai tahap cemerlang mengatasi daerah-daerah lain di negeri Johor. Puan Seklian, begitu juga dalam pemeriksaan-pemeriksaan awam terbukti bahawa pencapaian tiga tahun kebelakangan ini daerah kawasan Parlimen Pagoh telah mengatasi pencapaian keseluruhan daerah mua. Dalam periksaan PMR, sekolah-sekolah di Parlimen Pagoh menunjukkan peningkatan dalam pencapaian keseluruhan dan sentiasa membantu pencapaian keseluruhan daerah mua. Untuk peperiksaan UPSR, sekolah-sekolah di Parlimen Paguh sentiasa memberi sumbangan yang besar dalam memastikan pencapaian daerah MUA dan negeri Johor berada di dalam sasaran yang ditetapkan. Rumusannya, prestasi sekolah-sekolah dalam Parlimen Paguh pada keseluruhannya berada pada band SKPM yang baik. Murid-murid yang berada di sini pada keseluruhannya mempunyai potensi untuk lebih cemerlang memandangkan keseluruhan sekolah di sini adalah sekolah harian biasa. Ini dapat kita bantu dengan memastikan kepimpinan sekolah yang cemerlang dengan guru mengikut option dan guru cemerlang ditempatkan di sini. Dalam majlis yang sama, Yang Amat Berhormat Menteri telah menyentuh isu hangat yang diperkatakan kononnya tahap penguasaan bahasa Inggeris telah menurun. Menurutnya, dalam lawatannya ke United Kingdom baru-baru ini, beliau telah menemui pakar-pakar bahasa Inggeris daripada University Cambridge. Mereka memuji tahap pengajaran dan pembelajaran bahasa Inggeris di sekolah-sekolah negara ini oleh guru-guru tempatan. Kita mendapat taklimat tentang apa yang dikatakan baseline untuk bahasa Inggeris bagi Malaysia. Dan dalam laporan awal yang mereka telah bentangkan tadi, mereka mempunyai banyak penemuan-penemuan dan ini akan dilaporkan pada kementerian selepas ianya siap dalam bulan 3 yang akan datang ini. Tetapi yang aneh ya, dalam pertemuan saya dengan dua apa nama pakar yang telah pun dilantik oleh Cambridge, Cambridge English. Mereka berkata bahawa di Malaysia ini pengajaran dan pembelajaran bahasa Inggeris agak tinggi. Walaupun kita buat ujian kepada sebahagian besar guru-guru kita menerusi CEPT yang telah pun kita buat, kita dapati bahawa 37% bukan saja lulus tetapi lulus dengan cemerlang ujian itu dan letakkan dalam tahap ataupun band C1 dan C2. Mereka yang ini yang saya sebutkan daripada Cambridge berkata, yang C1 dan C2 itu tahapnya macam di England ataupun di United Kingdom di mana bahasa mereka adalah bahasa Inggeris kerana native language ini ialah English tetapi di Malaysia ini walaupun kita tidak mempunyai bahasa Inggeris sebagai bahasa kita kerana bahasa kita adalah bahasa Melayu ataupun bahasa Cina dan juga bahasa Tamil tetapi penguasaan bahasa Inggeris kita juga boleh dikatakan amat baik sekali dalam kajian yang dijalankan oleh Universiti Cambridge itu, pakar terbabit menyatakan 37% daripada guru bahasa Inggeris tempatan memiliki tahap penguasaan kemahiran yang tinggi menyamai tahap yang dimiliki rakan-rakan mereka di United Kingdom di mana bahasa Inggeris merupakan bahasa imbunda, katanya. Yang dikatakan agak mahir dan boleh menguasai bahasa Inggeris dengan baik, boleh menyampaikan ilmu bahasa itu dengan sebaik-baiknya kepada pelajar-pelajar kita. Beliau komited dalam perancangan yang telah dibuat. Pengalaman beliau dan input-input dari pelbagai pihak berkaitan pembangunan pendidikan menjelaskan bahawa kecemerlangan sekolah amat bergantung kepada peringkat daerah. Katanya, pengawasan perjalanan sekolah yang terancang dan tersusun dengan bidang kuasa yang lebih kepada pegawai berkenaan boleh melonjakkan kecemerlangan sekolah di daerah tersebut. Modal insan yang ada diletakkan di peringkat daerah yang mengawas perjalanan sekolah-sekolah ini mestilah di satu tahap yang lebih terancang tersusun dengan bidang-bidang kuasa yang agak lebih untuk membolehkan daya kepimpinan pegawai yang ada di situ dapat dimanfaatkan untuk majukan sekolah-sekolah di kawasan daerah masing-masing daripada peringkat awal percubaan yang kita telah buat di dua buah Negeri ataupun Di beberapa buah negeri yang terpilih Seperti di Sabah Dan Kedah sebagai contoh Dengan adanya Transformasi ini Hasil keputusan untuk Perpisahan UPSR Dan PMR meningkat Secara mendadak Terbaik kalau dibandingkan dari si peningkatan itu Berbanding dengan negeri-negeri yang lain Ada direct correlation Antara keputusan Yang dicapai oleh pelajar dengan transformasi yang telah pun kita mulakan di peringkat daerah di negeri Sabah dan Kedah. Atas dasar itulah juga saya telah pun mengarahkan supaya program transformasi ini dipercepatkan untuk seluruh negara, semua negeri dari segi soal susunan dan lain-lain perkara yang perlu kita buat untuk transformasi mentransformasi jabatan ataupun pejabat pendidikan daerah itu perlu kita laksanakan dalam tempoh yang terdekat ini. Pada hari yang sama, beliau bersama rombongan telah melawat pameran yang diadakan di Dewan Seri Pekembar. Yang amat berhormat Menteri sempat meninjau keberkesanan VLE yang diterbitkan oleh bahagian teknologi pendidikan. Dalam soalan rambang kepada guru dan pelajar di situ, beliau mendapat respon terbaik dan menggalakkan. Pendidikan di Malaysia sentiasa dinamik bagi memastikan semua warga negara mendapat pendidikan seperti yang termaktub dalam Pelan Pembangunan Pendidikan Malaysia PPPM bagi memenuhi aspirasi sistem dan aspirasi murid. Keadaan ini selaras dengan perjuangan UNESCO iaitu Education for All, EFA. Oleh itu, Kementerian Pendidikan Malaysia, KPM, telah memperkenalkan dasar pendidikan wajib Ya saudara penonton, transformasi kurikulum adalah salah satu inisiatif dalam pelaksanaan Pelan Pembangunan Pendidikan Malaysia 2013-2025 bertujuan untuk memartabatkan pendidikan negara. Setiap transformasi mempunyai inisiatif untuk mencapai aspirasi. Bagi tujuan itu, KPM telah melaksanakan strategi dalam anjakan pertama iaitu menyediakan kesamarataan akses kepada pendidikan berkualiti bertaraf dunia. Melangkah jauh ke anjakan ketujuh, KPM telah menyediakan akses internet dan persekitaran maya melalui satu BestariNet. Hari ini, Kementerian Pendidikan telah merealisasikan dengan pelancaran buku teks digital. Lensa TVP merakamkan peristiwa bersejarah ini untuk tatapan anda. Kita saksikan. bertempat di sebuah hotel terkemuka Petaling Jaya Selangor telah berlangsungnya majlis pelancaran buku teks digital Kementerian Pendidikan Malaysia. Sempena pelancaran ini, bahagian buku teks KPM juga mengambil inisiatif untuk memperkenalkan cadangan reka bentuk baru buku teks digital pada masa hadapan. Kehadiran warga pendidikan dari pelbagai peringkat kepimpinan tertinggi, profesor dan pendidik di majlis ini menjadi platform bagi menyahut cabaran baru dalam sistem pendidikan selari dengan perkembangan teknologi terkini. Dalam ucapan perasmian, yang berhormat Datuk Seri Idris Jusoh antara lainnya menyatakan KPM masih membekalkan buku teks bercetak sebagai bahan sokongan utama dalam pengajaran dan pembelajaran. Namun kata beliau, sejajar dengan perkembangan teknologi masa kini dan memenuhi keperluan murid digital natif dalam pengajaran dan pembelajaran, KPM memperkenalkan buku teks digital mulai sesi persekolahan tahun 2014 ini. Buku teks digital adalah versi elektronik buku bercetak yang boleh diakses secara atas talian melalui internet. Buku teks digital ini menung, mengandungi teks dan grafik serta mempunyai cara flip seperti buku teks bercetak. Mana kalau kita macam semua dah tahu semua kan. Flip tu buka flip sikit dia uh, berubah muka surat. Dengan penggunaan buku teks digital ini, murid dapat belajar secara kendiri pada bila-bila masa dan di mana-mana saja menggunakan peranti. Dalam gelombang kedua, beliau berkata, buku teks digital interaktif akan dihasilkan di mana bahan ini mengandungi teks, grafik dan elemen multimedia untuk membantu pemahaman murid dalam proses pengajaran dan pembelajaran. Selain itu, buku teks digital interaktif ini juga mengandungi latihan dan juga aktiviti interaktif yang dapat membantu mengukuhkan pengetahuan dan kemahiran berfikir aras tinggi yang diperolehi oleh murid. Ini akan memberi pengalaman pembelajaran secara maya yang baru. Macam main computer game. Kadang-kadang menarik serta memupuk kreativiti dan inovasi murid melalui ICT. Buku teks digital interaktif ini akan ditambah baik dari masa ke semasa dengan mengambil kira kajian semula pelaksanaannya. Dalam gelombang dua pelan pembangunan pendidikan kita nanti, sudah tentu usaha murni ini akan dapat melaksanakan pembelajaran secara interaktif, berkomunikasi secara maya, dan dapat memperluaskan akses kepada pengajaran berkualiti tinggi, berkualiti tinggi tanpa mengira lokasi dan tahap kemahiran budak, tahap kemahiran murid. Beliau berharap gelombang ketiga penghasilan buku teks digital akan menjadi kenyataan pada tahun 2021 hingga 2025 nanti. Tambahnya lagi, ketika itu buku teks digital telah dimuat naik dalam semua mata pelajaran termasuk keperluan khas. Terdahulu, pengarah bahagian buku teks Haji Abdul Ghani Muhammad Niza dalam ucapan alu-aluannya menyatakan pelancaran buku teks digital ini adalah sebagai titik tolak dalam menyahut inisiatif dalam pelan pembangunan pendidikan Malaysia. Kita percaya dengan kemahiran yang ada, pengetahuan yang tinggi, kerjasama dan kerja yang gigih, gelombang ketiga ini akan menjadi kenyataan. Majlis pelancaran disempurnakan dengan jayanya oleh yang berhormat Menteri Pendidikan II, Datuk Seri Idris Jusof. Kementerian Pendidikan Malaysia dipersilakan. Tahniah diucapkan kepada warga bahagian buku teks yang diberi tanggungjawab menggalas amanah ini dengan jayanya penantian rakyat dalam gelombang kedua dan gelombang ketiga terus diutamakan bagi menjamin keperluan generasi akan datang selayak rakan mereka yang telah berada di persada antarabangsa pastinya negara Korea Selatan Poland dan Singapura yang telah mempunyai sistem pendidikan bertaraf dunia tersenyum dengan kebolehan kita saudara penonton Puspanita adalah salah satu badan yang wujud dalam semua agensi kerajaan, khususnya untuk staf wanita. Ia ditubuhkan khas bagi memainkan peranan dalam mendidik dan melatih ahlinya ke arah membina karya masing-masing. Keahliannya adalah terdiri dalam kalangan semua staf wanita, sama ada yang berdaftar maupun yang tidak berdaftar. Lensa TVP kali ini sempat merakamkan peristiwa Majlis Mesyuarat Agung Puspanita di Putrajaya. Kita saksikan. Puspanita ditubuhkan bagi memberi ruang kepada staf wanita untuk bergiat aktif dalam setiap aktiviti yang dianjurkan bagi faedah para ahlinya. Perlembagaannya menyatakan pengerusi Puspanita mestilah dilantik dalam kalangan isteri kepada ketua atau pengarah sesuatu agensi terbabit. Manakala jawatan kuasa lain boleh disertai oleh staf-staf agensi yang berkenaan. Sebagai penasihat yang berbahagia Datuk Madina Muhammad, Ketua Setiausaha Kementerian Pendidikan, dalam ucapan perasmiannya menyatakan peranan dan fungsi wanita semakin mendapat tempat yang sewajarnya, sama ada dalam sektor kerajaan maupun dalam sektor swasta. Wanita semakin diberi kepercayaan untuk menerajui agensi-agensi dan jabatan-jabatan dalam kerajaan. Perkembangan ini sudah tentulah membanggakan kaum wanita yang berkhidmat dalam perkhidmatan awam. Tambahnya lagi, wanita perlulah menyiapkan diri dengan senario baharu ini. Maka di sinilah titik mulanya peranan Puspanita buat para ahlinya, iaitu menyediakan para ahlinya sama ada dari sudut mental dan fizikal bagi menyahut segala cabaran yang mendatang. Puspanita Kementerian Pendidikan mempunyai seramai 3888 orang ahli mampu menjadi pasukan hebat bagi manfaat ahlinya. Beliau menegaskan Puspanita Berhimpun bukan tempat membuat gosip seperti diperkatakan sesetengah orang. Do that. And many men don't allow their wives to participate in Puspanita activities because dia kata kita bila kita berkumpul kita ni gosip saja. Kita tak ada buat sesuatu yang bermanfaat. Rubbish. Betul tak? Uh, now I'm speaking as a KSU. Men, please trust your wives. Please trust your wives, respect them. Sehubungan itu, perhimpunan seperti ini banyak memberi faedah dalam bentuk penyampaian idea, harapan dari pihak kepimpinan tertinggi, perkongsian ilmu, pengalaman dan pemuafakatan dalam kerjaya. Tambahnya lagi, pegawai lelaki dari pelbagai grade dan peringkat jawatan hendaklah bersama-sama menyokong visi dan misi puspanita ini. Ekoran dari itu, beliau telah mengarahkan perhimpunan seumpama ini akan dilakukan di peringkat KPM dalam bentuk perhimpunan bulanan KPM yang akan dimulakan bulan Februari 2014 ini. Terdapat peruntukan yang telah disediakan khas bagi membantu Puspanita menjalankan gerak kerjanya. Walau bagaimanapun, peruntukan itu bukanlah dalam kuantiti yang banyak dan Puspanita sendiri perlulah kreatif bagi menjana dana sendiri bagi persatuannya. Yang berbahagia Datuk Madinah mengingatkan bahawa penglibatan staf wanita dalam Puspanita sama ada sebagai AJK atau ahli akan memberikannya kredit dalam sasaran kerja tahunan SKT. Dalam mesyuarat agung ke-31 Puspanita Cawangan Kementerian Pendidikan, Datin Yuslina telah dilantik sebagai pengerusi Puspanita Cawangan KPM 2014-2016. kita sudah pun berada di penghujung rancangan. Apa yang kami harapkan kepada para pelajar dan para penonton, sekiranya anda ingin menghantar sebarang cadangan atau komen yang bernas, anda boleh berbuat demikian di alamat penerbit Lensa TVP, bahagian Teknologi Pendidikan, Kementerian Pendidikan Malaysia, Persiaran Bukit Kiara, 50604 Kuala Lumpur atau emailkan kepada lensa_tvp@moe.gov.my. Akhir kata, saya mewakili seluruh warga kerja Lensa TV Pendidikan mengucapkan salam bahagia dan assalamualaikum. Jumpa lagi.